Selamat datang semua. Hari ini kita nak selami bab 6 ya. Kita akan tengok cabaran-cabaran besar yang Malaysia hadapi sejurus lepas pembentukan tahun 1963 tu. Betul. Satu tempoh yang sangat mencabar untuk negara yang baru lahir. Ya, kita akan lihat macam mana negara kita masa tu tangani isu pembangunan wilayah macam Sarawak Sabah, lepas tu ada isu politik pasal Singapura, ancaman komunis lagi. Masalah ekonomi, ketegangan kaum pun ada. Banyak tu. Memang banyak. Okey, mari kita mulakan kupasan kita. Sekarang mari kita bincangkan bab 6.1. Okey, pasal Sarawak dan Sabah. Lepas masuk Malaysia, cabaran pembangunan dan sosioekonomi kat sana memang unik kan? Sangat unik. Satu hal besar tu, nak pelbagaikan ekonomi diorang. Maksudnya? Sebab banyak bergantung pada pertanian secara diri ya. Macam padi, sayur sikit-sikit untuk makan sendiri je. Jadi, kerajaan kena fikir cara nak bawa masuk ekonomi komersial. Macam getah, kelapa sawit tu semualah. Ya, getah, kelapa sawit, koko. Lepas tu ada potensi balak, petroleum juga. Tapi cabaran dia, infrastruktur. Ya. Negeri luas kan, pengangkutan pun susah. Memang. Banyak bergantung pada sungai, laut. Nak bina jalan raya tu makan masa, makan belanja besar. Itu satu keutamaan besar kerajaan masa tu. Selain ekonomi dan jalan raya, pendidikan macam mana pula? Terutama kat pedalaman. Itu pun isu besar. Akses pendidikan sangat terhad kalau nak banding dengan Semenanjung atau bandar-bandar utama kat sana. Jadi, kerajaan persekutuan masuk campur lah, ya? Ya, melalui rancangan Malaysia 5 tahun. Bermula tahun 1966. Fokus dia memang infrastruktur asas, jalan, air, elektrik, lepas tu sekolah, klinik. Nak rapatkan jurang pembangunan tu. Penting tu untuk integrasi nasional kan? Sangat penting. Kalau tak, rasa terpinggir tu boleh jadi masalah lain pula. Okey, baik. Sekarang mari kita bincangkan bab 6.2. Selain isu wilayah ni, ada satu lagi peristiwa besar, iaitu pemisahan Singapura tahun 1965. Apa punca utama dia? Dia kompleks sikit. Ada faktor politik, ada ekonomi, ada juga masalah perkauman yang jadi latar belakang dia. Dari segi politik macam mana tu? Ada isu antara Lee Kuan Yew dengan kerajaan pusat? Memang ada ketegangan. Lee Kuan Yew dan parti dia, PAP, ada kempen Malaysian Malaysia. Oh, yang pasal hak sama rata tu kan? Ya, tuntutan hak sama rata untuk semua kaum tu dilihat oleh sesetengah pihak, terutamanya dalam perikatan, sebagai mencabar kedudukan istimewa orang Melayu yang dah termaktub dalam perlembagaan. Jadi, ini memang panaskan lagi hubungan PAP dengan perikatan. Faham. Dari sudut ekonomi pula, ada isu pasal pasaran bersama kan? Betul. Common market atau pasaran bersama tu macam tak menjadi sangat. Pelaksanaan dia lambat. Lepas tu ada isu cukai tambahan yang kerajaan persekutuan cadang untuk Singapura. Jadi Singapura tak puas hatilah. Macam itulah. Tambah lagi ada pertikaan pasal faedah pinjaman 150 juta yang Singapura bagi untuk pembangunan Sabah dan Sarawak. Isu duit ni memang sensitif. Dan keadaan jadi lagi teruk dengan rusuhan kaum kat Singapura tahun 1964. Tepat sekali. Rusuhan bulan Julai, lepas tu ada lagi bulan September 1964. Ketegangan antara kaum Melayu dan Cina di Singapura masa tu memuncak. Jadi semua faktor ni campur sekali. Ya, campur sekali. Akhirnya pemimpin kedua-dua belah pihak Tunku Abdul Rahman dan Lee Kuan Yew nampaknya capai kata sepakat lah. Mungkin berpisah tu jalan terbaik nak elak konflik yang lagi teruk. Satu keputusan yang pasti berat masa tu. Okey, sekarang mari kita bincangkan bab 6.3. Dalam masa yang sama, ada lagi satu ancaman. Ancaman keselamatan dalaman. Komunis terutamanya di Sarawak. Macam mana bentuk ancaman dia? Ancaman komunis ni, dia melalui pertubuhan sulit dia, CCO, kemudian ditubuhkan Parti Komunis Kalimantan Utara, PKKU. Mereka ni memang dari awal menentang pembentukan Malaysia. Jadi, cara diorang tentang tu macam mana? Ada dua cara utama. Satu, melalui gerakan politik menyusup masuk dalam kesatuan kerja, parti politik, pelajar, nak pengaruh orang ramai supaya tolak Malaysia. Yang kedua? Serangan bersenjata. Yang kedua tu serangan bersenjata. Mereka ada pasukan gerila macam Pasukan Gerila Rakyat Sarawak, PGRS, dan Pasukan Komunis Kalimantan Utara, PKKU. Sasaran dia, pasukan keselamatan kita. Kadang-kadang orang awam pun jadi mangsa. Jadi, ini cabaran keselamatan yang serius lah.
Apa kerajaan buat untuk tangani ni? Kerajaan guna strategi serampang dua mata. Macam lawan komunis masa darurat kat Semenanjung dulu juga. Apa dia dua mata tu? Pertama, perang saraf. Ini usaha nak menangi hati dan fikiran rakyat. Buat kempen kesedaran, bawa pembangunan, bagi tawaran pengampunan kalau serah diri, isytihar kawasan tertentu sebagai kawasan putih bila dah selamat. Okey, yang kedua? Operasi ketenteraan. Ya, operasi ketenteraan. Contoh paling terkenal, Operasi Hammer tahun 1965. Operasi Hammer tu macam mana? Dia tempatkan semula penduduk kampung, terutama yang tinggal berdekatan hutan, ke kampung baru yang ada kawalan keselamatan. Tujuannya nak putuskan hubungan antara penduduk dengan komunis, bekalan makanan, maklumat. Macam rancangan BRICS masa darurat dululah ya. Lebih kurang macam tu konsep dia. Berkesan juga. Lepas tu ada banyak lagi operasi lain. Dan Operasi Sri Aman tahun 1973 tu, itu macam satu kejayaan besar kan? Betul. Operasi Sri Aman tu sangat signifikan. Hasil rundingan dan operasi ramai anggota komunis serah diri, termasuklah pemimpin utama diorang, Bong Ki Chok. Wah, itu mesti satu tamparan hebat buat gerakan komunis tu. Memang. Lepas tu, ancaman komunis di Sarawak mula menurun dengan banyak walaupun masih ada sakit baki sikit. Okey, jelas strategi itu berhasil. Sekarang mari kita bincangkan bab 6.4. Selain isu keselamatan, politik, wilayah ni semua, ada juga isu pembangunan dan ekonomi yang lebih luas kan? Secara menyeluruh untuk negara. Ya, betul. Lepas pembentukan Malaysia, kita warisi struktur ekonomi dan sosial zaman penjajah yang tak seimbang. Maksudnya, ada jurang pendapatan yang besar. Jurang taraf hidup antara bandar dengan luar bandar tu ketara sangat. Antara wilayah pun ada beza. Pantai Barat Semenanjung lebih maju dari Pantai Timur, Sabah Sarawak. Peluang pekerjaan bulat macam mana? Itu pun masalah. Peluang kerja terhad, terutama untuk yang tak ada kelulusan tinggi. Jadi kadar pengangguran pun meningkat. Lagi-lagi di kalangan orang muda. Selain ekonomi, ada isu kesihatan, sosial. Ada. Contohnya kadar kelahiran yang tinggi, terutamanya kat luar bandar. Tapi kemudahan kesihatan macam klinik, hospital, doktor, jururawat pula tak cukup kat sana. Ini semua menyumbang kepada masalah kemiskinan juga. Jadi, apa langkah kerajaan untuk atasi semua ni? Kerajaan sedar benda ni tak boleh biar. Mereka lancarkan pelbagai rancangan pembangunan. Macam rancangan pembangunan luar bandar tu. Nak sediakan kemudahan asas macam jalan, air bersih, elektrik. Untuk pekerjaan pula? Mereka tubuh pusat latihan vocational dan teknikal. Nak bagi kemahiran kerja kepada belia supaya senang dapat kerja dalam sektor industri atau perkhidmatan. Pasal kadar kelahiran tinggi tu? Kerajaan perkenalkan program perancang keluarga. Bukan nak sekat kelahiran, tapi lebih kepada nak bantu keluarga merancang saiz keluarga ikut kemampuan dan jaga kesihatan ibu dan anak. Jadi usaha tu menyeluruh lah ya, nak atasi punca masalah. Ya, sebab kerajaan faham kestabilan negara jangka panjang bukan setakat isu keselamatan je, tapi juga kena ada pembangunan sosioekonomi yang seimbang. Setuju. Okey, dan akhir sekali, mari kita bincangkan bab 6.5. Mungkin ini cabaran paling getir yang kita hadapi, iaitu tragedi hubungan antara kaum, peristiwa 13 Mei 1969. Satu titik hitam dalam sejarah kita. Apa sebenarnya pencetus utama dia? Peristiwa 13 Mei ni, dia kemuncak kepada ketegangan kaum yang dah lama ada sebenarnya. Puncanya kompleks. Ada kaitan dengan ketidakseimbangan sosioekonomi yang kita bincang tadi? Sangat berkaitan. Ketidakseimbangan ekonomi antara kaum, warisan zaman penjajah tu, memang wujud. Lepas tu, dalam pilihan raya umum 1969, isu-isu perkauman, isu bahasa, agama, hak istimewa, semua ni dimainkan oleh sesetengah ahli politik untuk raih undi. Jadi suasana masa kempen tu tegang lah ya? Sangat tegang. Lepas keputusan pilihan raya diumumkan, ada parti pembangkang yang menang beberapa kerusi buat perarakan kemenangan. Malangnya, ada unsur provokasi dalam perarakan tu. Dan itu yang mencetuskan rusuhan? Ya, perarakan tu dan tidak balas dari pihak lain mencetuskan rusuhan kaum yang teruk, terutamanya di sekitar Kuala Lumpur. Satu keadaan yang sangat genting. Apa tindakan kerajaan masa tu? Tindakan kerajaan sangat pantas, yang di-Pertuan Agong isytiharkan darurat di seluruh negara. Perlembagaan dan parlimen digantung sementara waktu. Dan pentadbiran diambil alih oleh Magiran. Betul. Majlis Gerakan Negara atau Mageran ditubuhkan. Dipengerusikan oleh Timbalan Perdana Menteri masa tu,
Tun Abdul Razak. Megeran diberi kuasa penuh untuk pulihkan keamanan dan kestabilan negara. Peranan Raja-Raja Melayu masa tu? Sangat penting, Raja-Raja Melayu keluar membuat rayuan supaya rakyat bertenang, hentikan keganasan dan kembali bersatu padu. Rayuan tu banyak membantu redakan keadaan. Jadi kalau kita lihat balik semua ni kan, memang jelaslah tahun-tahun awal lepas Malaysia dibentuk tu penuh dengan dugaan. Dugaan besar. Betul tu. Daripada nak satukan wilayah baru macam Sabah Sarawak, nak atasi perbezaan pembangunan, ancaman komunis lagi. Perpisahan dengan Singapura, masalah ekonomi, sampailah ujian paling berat, hubungan antar kaum, masa 13 Mei tu. Semua cabaran ni memang menguji daya tahan negara kita yang baru sangat masa tu. Tapi langkah-langkah yang diambil, walaupun ada yang perit, yang sukar, Tunjukkan betapa pentingnya usaha berterusan untuk jaga perpaduan dan keseimbangan sosioekonomi. itulah dia kupasan kita untuk bab 6. Jumpa lagi dalam sesi seterusnya.